Soleh, kamu ya? Mai leka. Tak boleh jumpa, tak boleh.
Tadi dah puas sekali dah. Puas dah sama aja. Ini ni satu, ni satu. Pan tawak dah, nasi temato dah. Dua ni kan? Tawak dah mas. Ini tawak. Ayam dah, daging dah. Ayam dah, daging dah. Ayam dah. Alakah ayam buah pala ada mau bang? Ayam buah pala mau. Ayam buah pala ada mau bang? Perangan. Hai, perangan. Isi kebun lemak ni, Boleh kan? Boleh kan? Mereka buat perangan. Haa, main perangan lah. Terima kasih lah. Terima kasih lah. Yeah,
Thank you.